Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Bangsa Mekanika okay, sebenarnya dah lama kita tak review kereta-kereta second hand ramai orang dah minta, dah komen apa semua sebenarnya bukan kami tak nak review tapi tempat yang kami biasa review tu dia dah pindah jadi kami kekurangan sumber contoh-contoh nak dapatkan kereta apa, pilih apa semua agak payah juga jadi dengan kekangan kerja juga kita review kereta baru, dengan shownya, dengan motor show whatever tu jadi kami terlupa dan akhirnya kami ingat balik Sebenarnya ini Toyota Estima yang kami sendiri beli untuk kegunaan dan juga projek Tapi seperti biasa sebelum kita bermula mungkin anda yang pertama kali tengok channel Mekanika Malaysia Mohon anda bantu kami dengan menekan butang like, butang subscribe, butang lonceng Toyota Estima ni dia ada satu sejarah yang panjang lah Dia antara MPV terawal yang dibina oleh syarikat Jepun Iaitu Toyota pada tahun awal 90-an Dulu dia kecil je, kurus Dia panggil Lucida, Estima Lucida Jadi enjin dia pun duduk dekat bahagian dalam Dia punya layout tu lebih menyerupai kepada van Sebab pada masa itu pun Istilah MPV 7-seater ni tak wujud lagi ha, Jadi orang masih panggil van Enjin dia duduk dekat lantai tengah Macam vanet, macam econovan, macam high ace kan Cuma pada penghujung sampelan Bila dia keluar ACR30 barulah layout tu bertukar menjadi MPV Dan boom Ramai orang minat bukan saja di Jepun dan juga di seluruh dunia Ini adalah model yang mungkin ketiga keempat lah Tengok dan dia punya line up lah Dia panggil SCA50 atau GSA50 Atau SCA55 ataupun Atau dia panggil 50 series lah Dan ini juga dari segi sejarahnya Dia keluar paling lama dalam pasaran Dia start daripada 2006 sampai ke 2019 13 tahun dalam production adalah aneh untuk syarikat Jepun tapi memandangkan permintaan ketika itu memang tinggi dia orang terus continue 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 dan pada 2019 dia stop terus ACR 50 dan untuk MPV Toyota pada hari ini mereka cuma ada dua line up sajalah iaitu Alphard Velfire satu chassis dan juga Voxy Noah Esquire satu chassis. Ha, jadi estima yang duduk kat tengah-tengah ni dah tak ada orang nak beli MPV cuma ada dua pilihan tapi kalau kita tengok atas jalan sekarang atau kita tengok orang meniaga apa semua kenapa masih ramai orang suka estima sebab di antara sebuah MPV yang tinggi dan panjang dan juga tinggi dan lebar kita kekurangan sebuah SUV yang di tengah-tengah tak berapa tinggi tak berapa lebar tak berapa panjang tapi dengan layout yang sangat bijak tempat isi beg dia layout kerusi dia jadi itu kami akan aa, ceritakan satu persatu lah disebabkan kereta ini kita beli untuk projek kereta ini sebenarnya kami beli murah sebab apa dia murah? sebab dia 3.5 ha, jadi ini adalah chassis GSR 50 Okey, kalau 50 bererti dia series kelima kalau G bererti dia 3.5 kalau dia 50 tu siri kelima kan? Kalau 55 bererti dia 4 wheel drive. Tapi yang ini 2 wheel drive lah. Kalau SCR 50 2.4 2 wheel drive, SCR 55 2.4 4 wheel drive. Ah ha, itulah lebih kurang dia basic dia itu je. Okey, kenapa 3.5 ni mahal? Tidak lain tidak bukan Rodtec dia Kereta ni walaupun dia tahun 2008 Kita beli murah harga Arzia Tapi Rodtec dia Setahun RM2,400 Cuma kalau anda jumpa dekat luar sana Harga dia betul-betul murah Yang anda boleh jangka berapa tahun nak pakai Masih lagi berbalut untuk bayar Harga Rodtec tu Seperti yang aa, kami dapat ni. Jadi kami nak ceritakan tentang Keseluruhan kereta ni Kalau anda tengok dari sudut Kosmetik nampak tak bentuk lampu mungkin anda jarang dah sebab kebanyakan model 2006 sampai 2010 ni orang dah convert lampu lagi baru Okey, 2010-2013 dia keluar lampu yang sepet sikit dan 2016 dia keluar lagi lampu yang dia panggil keli dan kalau anda tengok dekat bentuk dia ni bentuk sebuah kereta yang memang kita tahu dia keluar pada 2006 memang yang lama lah kalau kereta ni pula kalau tengok dengan genggang-genggang bumpernya lampu calanya pun saya tahu kereta ni memang bukan dalam condition yang paling baik cumanya dia tidak mengalami aksiden yang teruk cuma belakang tu adalah kesan sikit apa semua bila kami tengok dia masih berbala untuk kita jadikan kereta projek sebab kami pun kena buat konten juga Okey, untuk bahagian depan ni rupa dia memang boring jadi rancangan kami bahagian depan ni kami nak convert dia jadi keli ha, nak convert keli pun dia ada pelbagai cara ada orang beli half cut ada orang beli CKD maksudnya dia beli satu kereta dekat Jepun yang dipotong dua kemudian dia salin menjadikan kereta tu let's say kalau kereta tu 2008 jadilah kereta tu baru 2016 totally dia salin dan ini jawapan yang paling bagus sebenarnya tapi kos dia tidak murah <laughs> jadi untuk dapatkan one car estima keli 2016, 17, 18, 19 ni harga one car tu mungkin 40 ke 50 ribu dan kami memang tak mampu lah pada bajet itu jadi kami nak pakai yang uh, aftermarket punya dengan kualiti yang bagus lah jadi untuk kereta projek selepas siap nanti kami akan review sekali lagi supaya anda dapat tengok bentuk kereta ni sebelum dan juga selepas uh, so kita boleh tahu estima tu visit bila dia ada logo ni lah dan ada certain tu dia memang dia datang dengan lampu putih Okay saya bercerita pasal dia punya production tadi lah, Daripada 2006 sampai 2019 Untuk bahagian depan kita boleh nampak Dia punya beza tu ketara Tapi bahagian belakang sebenarnya dia tak tak nampak sangat dia punya beza melainkan anda seorang follower ataupun player Asima sebenarnya lampu-lampu facelift dia ada beberapa version sampai lah yang latest tu cutting lampu tu sebenarnya dia keluar sikit ha, dia orang panggil lampu tanduk tapi tailgate, spoiler apa semua dia memang tak banyak beza kalau anda boleh nampak nampak lampu kami pun dah londeh-londeh macam tu dan itu bentuk belakang dia apa yang menjadi kelebihan pada estima ni sebenarnya kalau anda tengok nampak saiz dia saya lebih tinggi daripada kereta ni untuk sebuah MPV ok bila kita take, duduk kat dalam nanti anda boleh nampak ruang dia kalau compare dengan Wish rendah mungkin paras ni kalau compare dengan Vellfire, Vellfire tinggi lagi tapi sebenarnya bahagian atas tu kita tak perlu pun. Kalau kita nak pakai space sebenarnya bagi saya saiz estima adalah saiz yang paling ideal. Nampak? Dia bukan lebar sangat pun. Sedepa saya pun tak habis. Dan kelebihan dia sebenarnya adalah terletak dekat bahagian luggage. Okay Kalau kita tengok luggage Toyota Vellfire Alphard Elgrand Odyssey bila kita gunakan semua seat. Okay sekarang ni seat semua naik, maksudnya kita boleh naik 7 orang Yang ini version 7 seater okay, Dia ada version 8 seater Yang mana seat second row dia tu sebaris Yang ini 7 seater Bila kita naikkan semua seat Nampak macam tak banyak barang Tapi bayangkan pada 2006 Jurutera Toyota pun dah fikir macam mana Dia nak letak barang Kalau kita nampak macam ni Tak banyak Bayangkan letak uh, trolley bag Macam dah tak boleh isi barang kan Sebenarnya Ada banyak lagi tempat yang kita boleh letak barang uh, Okay. Yang ni Lantai dia yang ini kita boleh buka dia ada slope slope dalam dia ni bila kita lipat seat ni bila lipat seat tu masuk dalam slope menjadikan lantai ni rata atau kalau kita nak pakai space tu kita boleh angkat floorboard ni kita boleh isi bag ah ha, dan kereta ni memang betul-betul praktikal untuk family car dan ini adalah kelebihan untuk orang yang dah Pakai Estima dan juga Okay Benda ni biasa berlaku bila Bila orang tu dulu dia pakai Estima Lepas tu dia Pergi upgrade Pergi Alphard atau Vellfire Nah! Kat situ dia rasa Eh Asal Estima aku dulu bini aku semua boleh Bawa lah dengan Basuh bunga Mesin basuh Meja snuka kat rumah Semua dia boleh isi kan hmm. Tapi Alphard tak boleh ha, Itu Realitinya Memang Cara Lipatan seat Belakang ni dia memanfaatkan Ruang Kalau Alphard Vellfire seat belakang dia tu memang kita rasa selesa Besar, nak bersandar apa semua Tapi seat tu bila kita lipat Dia akan lipat dekat sebelah kiri dan sebelah kanan Kekurangan dia, dia akan makan space Itu satulah Dan juga seat nombor 2 dengan nombor 3 tu Kita tak boleh baring habis Because bila kita nak baring seat tu dia Berlaga dengan seat ketiga yang kita lipat tadi That's why saya kata Estima ni memang satu layout dalaman yang sangat bijak Bila dia hmm. cipta kereta ni Estima ni waktu dia keluar dia ada macam-macam macam-macam spek ada Eras, V6, Premium, S whatever uh, saya tak tak ikut sangat lah dia punya perkembangan dia tapi untuk 3.5 V6 majority dalam dia colour beach yang ni memang anda pun tahu uh, kalau biasa follow mekanika Malaysia memang saya memang anti betul lah seat-seat colour cerah ni because family car dia akan menyebabkan nampak kotor lah cumanya kelebihan kadang-kadang untuk model 355 ni dia datang dengan leather seat Itu uh, ada kelebihan sikit lah Cuma benda-benda yang lain Kick panel apa semua ni Akhirnya dia akan nampak kotor lah ha, Dan projek kami akan datang Kami nak hitamkan bahagian dalam dia InsyaAllah ha, Ini rancangan lah Tak tahulah jadi ke tidak Jadi ini model 2008-18 tahun lah Lebih kurang eh Dah nampak dia punya wet and tear Dah, dah nampak dah terkopek-kopek Apa semua Dekat belakang tu Latch-latch seat tu Ada yang dah patah Dah crack Ini pun nampak Dah patah-patah Apa semua Tapi Tak kisah Sebab estima ni Barang ni kita Nak cari tu senang As long as Japan As long as Toyota Nak cari benda tu Memang tak ada masalah So dalam ni kami nak buat balik Steering nak tukar Apa semua Dan Sebenarnya Owner sebelum ni Dia dah Balut seat ni Seat ni asal dia fabric jadi dia balut dengan ni bukan kulit ni, ni mungkin PVC campur ke apa benda kan. So sebenarnya not bad jugalah kalau kita tak convert pun okey tapi kalau sebab memang ala-ala kita dah buat projek jadi seat ni juga kami akan mungkin akan tukar dan juga dia punya lantai apa semua dan anda boleh perasan kedudukan okey kedudukan saya memandu saya mungkin kritis sikit bab ni kalau anda tengok saya review mana-mana MPV SUV family car apa semua kan position memandu yang ini yang Alphard Velfire Voxy tak dapat kalau kita duduk dekat Estima ni saya rasa engineer yang uh, reka seating position kereta ni memang dia seorang engineer supra pun jadi position tu memang anda boleh nampak ha, kedudukan saya macam kedudukan memandu sebuah kereta even kalau kita masuk keluar Estima ni pun dia tidak melompat kita tak melangkah macam nak masuk rumah yang tangga tinggi ni macam masuk rumah yang ground level Ha, jadi untuk orang-orang yang biasa Orang yang beli MPV ni Kebanyakannya dia bukan Pertama kali beli MPV lah Dia dah ada banyak beli MPV Dan dia dapat beza mobility keluar masuk lah. Bukan saja driver dan juga Anak-anak kecil lah okay, Yang ini anda tengok saya dah uh, Position kan Saya saya memandu ha, Ini position saya memandu Sedap Pandangan kita sedap Steering kita sedap Steering ni tak adalah Mendongak macam ni kan Rasa macam bawa van Macam Velfire apa semua Jadi dia rasa Okey, Ini position depan Kita tengok kat belakang uh, Kalau anda biasa naik Alphard Velfire Airgrant Boleh nampak Kelebihan dia punya Headroom lah Maksudnya headroom Kita ada banyak lagi Tapi untuk apa Kita tak perlu pun Kita perlukan setakat yang kita Cukup okay. Bila headroom dia Ngam-ngam Lantai ni boleh digendahkan Jadi kita keluar masuk kereta tu Senang. Kalau anda tengok kedudukan kaki saya. Bila saya lunjur. Kereta ni memang betul-betul selesa lah. Ha. Memang kalau kita nak baring untuk perjalanan jauh. Untuk budak kecil. Untuk family kan. Dan juga. Okay. Disebabkan saiz kereta ni. Dia bina berdasarkan formality untuk susunan yang semua orang rasa enjoy. Maksud saya. Bila kita duduk belakang. Pernah tak anda naik kereta. Kita duduk dekat second row tu. Tapi kita tak nampak kat depan. Maksudnya apa berlaku kat depan tu. Kita kena telik. Because seat depan terlalu lebar, headrest terlalu tinggi kan. Ha yang ini dia buat just nice. Sebenarnya kedudukan seat depan ni dia sedikit rendah berbanding dengan seat belakang ni, tapi yang seat belakang ni tidaklah terlalu tinggi. Position dia ni just nice. Bayangkan ini dibuat pada tahun 2006. Keselesaan tu memang top notch lah. especially untuk orang yang memang nak selesa dan juga praktikal kalau nak cakap betul-betul selesa Lexus LNM lagi selesa lah Range Rover lagi selesa Alphard Real mungkin lebih selesa dengan seat yang lebih besar lebar padding apa semua kan tapi kita bercakap dari sudut overall bila kereta tu terlalu selesa besar tinggi apa semua dia besar kita susah nak parking apa semua tapi kereta ni kalau nak bawa hari-hari pun memang tak ada masalah jadi kami rasa kami membeli sesuatu yang tidak akan menyesal value.com Driving dia macam mana? Kalau yang ini 3.5 V6 dengan top converter gearbox Dia punya on paper Power dia almost 300 horsepower MPV 300 horsepower Okay Letak kat tepi lah Mungkin dia dah lama Power dah drop apa semua Hilang lah 10-20% Tetap ada 200 lebih horsepower Awak dia memang effortless lah Untuk orang yang Pernah pakai 3.5 Nanti anda tengok ada orang akan komen dekat bawah tu Siapa yang pernah pakai 3.5 Compare dengan 2.4 Dia akan tahulah Memang macam langit dengan bumi lah Kereta ni naik seorang, naik lapan orang dengan barang apa semua Kita tak rasa dia langsung macam MPV Dia rasa memang, memang stable Dan untuk perjalanan jauh okay? Kalau kita banyak main dekat highway Enjin enam silinder Bila dia high speed, dia duduk kat RPM rendah So, total consumption engine ni lebih jimat berbanding dengan 2.4 kalau kita banyak main long distance lah. dan kereta-kereta macam ni kebanyakannya memang orang jalan jauh lah untuk bercuti, balik kampung tengok mak ayah, ladang lembu apa semua kan cuma gain protect dia mahal dari segi pengendalian secara uh, overall saya memang lebih suka Estima berbanding Alphard, Velfire dan MPV-MPV tinggi yang lain lah sebab kita pun review dan juga kita drive kereta-kereta uh, macam tu Okey. Itu video tentang kali ni. Apa projek kami nak buat? Mohon anda ikutlah dekat kita punya channel kita akan buat step by step dan juga dekat channel-channel media sosial kita yang lainlah kita akan uploadlah video-video pendek. Okay. Ah, uh, Untuk anda yang di luar sana Yang mungkin sedang berkira-kira Untuk membeli second car Atau MPV yang nak pakai weekend apa semua Berbaloi ke tidak beli Estima ni? Sebenarnya jawapan berbaloi atau tidak tu Dia tidak akan sama pada semua orang Anda jenis orang yang macam mana? Kalau anda jenis orang yang memang petrol head Suka kereta ada skill sikit-sikit lah untuk DIY untuk check minyak hitam kipas berjalan ke tidak boleh tengok leaking ke tidak ada basic benda ni anda juga ada masa dan juga ada kenalan maksudnya kita tahulah ha, um, yang ni nak repair kat mana ok kita tahu bengkel ni dia memang pakai 2AZ bengkel Bank ni dia pakai Estima bengkel ni dia pakai Alphard Verifier Alpha, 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 Alpha. kita tahu sumber-sumber macam ni should be ok dia akan jadi berbaloi sebab kereta ni memang dah murah comparing kalau kita beli kereta-kereta baru beli expander pun dah RM100,000 kereta taklah sesedap macam ni cumanya dia kereta baru lah kereta baru kita tak pening kepala again kalau anda seorang petrolhead ada skills DIY apa semua dia berbaloi tetapi jika anda di luar sana adalah majoriti masyarakat yang memang tidak tahu menahu pasal kereta, beli just isi minyak drive antar servis center servis, better don't. Sebab kereta lama, apa brand dia sekalipun, dia tetap akan mengalami wear and tear, rosak, overheat. Dia akan lalu benda-benda macam ni. Cuma kalau orang pandai dia tahulah bila akan kena bila nak bersedia bila nak tukar balance shaft ok 3.5 secara overall dia tak ada isu dia memang tak ada isu kecuali bila lama tak jaga minyak hitam mungkin dia overheat macam tu lah 2.4 dia ada beberapa isu dia ada periodic maintenance dia ada balance shaft yang memang kena tukar dalam 90 ke 100 ribu 2.4 dia 4 silinder Dia ada satu counter balancer Dia duduk dekat bawah oil pump Benda ni untuk balance engine Supaya tak bergegar Tapi over the time Dia akan crack Dan dia juga dia akan menyebabkan Bila kita start pagi-pagi Dia bergegar So benda ni kena tukar Every mungkin 90-100 Bergantung pada cara kita pakai lah Dan juga engine 2AZ 2.4 tu Dia tend to be like Makan minyak hitam selepas Beberapa ratus ribu ha, Mungkin 100 Ada orang kena 200 kan dia makan minyak hitam dan tidak diketahui punca minyak hitam tu hilang kat mana kalau anda pandai DIY maksudnya selepas 1000km servis tu top up sikit top up sikit tak jadi masalah pun sebab dia bukan leaking dia uh, minyak hitam tu makan dia burn macam tu saja itu isu-isu dekat engine uh, 2.4 again kalau anda nak beli juga mungkin boleh beli yang model baru maksudnya model 2016 keli kat atas lah 16, 17, 18, 19 yang itu still boleh loan uh, harga dia dalam 100 lebih dan masih lagi uh, bagi saya lah MPV overall Yang kita boleh pakai Kalau nak pakai satu kereta pun boleh Alright So itulah uh, video kita pada kali ni uh, Jangan lupa uh, Tekan subscribe dan support kami Dan untuk follow projek st ni Kami akan pergi ke Beberapa tempat uh, Untuk update dia uh, Okay Sekian terima kasih Dan uh, Assalamualaikum